Jadi kita sebagai warga negara, warga rakyat, kita wajar tahu. Jadi di situ kita dah tahu dah cukai kan, cukai-cukai ni macam-macam lah, termasuklah cukai toto, cukai judi, cukai arak dan macam-macam. Dia masuk satu akaun. Lepas tu dibayar gaji kepada penjawat awam macam kami. So macam mana kami nak bersihkan gaji kami ni dengan mengeluarkan zakat? Bersihkan itu. Itu konsep. Macam kita ternak lembu. Kenapa adanya zakat ternakan? Mana tahu lembu kita ni meram-ram meranggut kumpul rumah orang, kampung orang, kebun orang. Bila kita keluarkan zakat, maka bersihlah ternakan kita itu daripada unsur-unsur yang syubhat dan haram. Kan? Itu sebenar konsep kat sini. Bersih daripada sesuatu yang haram dimiliki, iaitu hak-hak orang lain yang telah diwajibkan kita mengeluarkannya, serta hasil perceraian pendapatan tersebut akan diberkati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kita pendapatan kita ini ada sebahagiannya hak mereka yang berhak menerima agihan zakat. Ada hak fakir kat situ, miskin kat situ, ya, mu'allaf kat situ, orang fi sabilillah kat situ, orang yang ibnu sabil, keputusan bekalan kat situ, orang yang al-gharimin, orang yang berhutang, yang kalau istilah dia sekarang keberhutangan serius, orang yang terikob, orang yang memerlukan bantuan segera, bantuan perubatan, dia nak kena operate, kalau tak operate nanti mati, meninggal dia. Perlu bantuan zakat rekod RM50,000. Ada proses dia lah. Jadi ada sikit. Sebab itu kalau zakat harta ni, dia kena ikut syarat. Tapi kalau zakat fitrah, tidak terkecuali kepada sesiapa sahaja. Semua kena. Dia fakir ke, dia miskin ke, dia kena. Nanti kita akan tengok. Dari segi syarak, zakat bermakna mengeluarkan sebahagian harta atau hak milik kepada mereka yang layak menerimanya dengan kadar tertentu setelah mencukupi nisabnya dan sampai masanya satu tahun atau setelah sempurna tuaian hasil, yang ini bagi tanam-tanaman. Itu makna syarak. Makna syarak, mengeluarkan sebahagian harta atau hak milik kepada mereka, sebahagian, tak banyak, bukan semua. Kalau zakat pendapatan 5% sahaja, kan banyak-banyak pun, 5% banyak. Kalau kata kita ada 100, keluar RM5, 5% lah tu, RM5 kita keluar tu zakat. Kalau kata 1,000, RM50. Kalau kata 10,000, dia mahu 2,000 atau 5%. Sorry, bukan 5%, sorry, 2.5%, silakan maafkan saya. Silap-silap. Bukan 5%, 2.5%. Silap ya, betulkan balik. 2.5%. Bukan 5%, 2.5%. 5% tu royalti minyak. Silap. 2.5%. 2.5%, kalau 100, RM2.5. Ya dah. Kalau 1,000, RM20. Kalau 10,000, RM250. Kan. Kalau 100,000, RM2,500. Itulah kadar ni. Senang. Agak mudah. Ada masalah. Oh, ni kipas tak buka semua. Dia kena buka semua semua switch. Belakang tu, tu tak buka tu. Ni, depan dekat. Buka switch. Ni, yang dekat tiang sebelah kat ni. Switch tak buka tu. Mungkin itu boleh pecah ni. Buka. Yang kena kita semua tiga-tiga switch tu. Ada tiga switch. Oh, ni. Patut terasa hangat je kat ni. Tu yang cepat ngantuk.
tapi kalau kena angin kuat pun mengantuk itu. Jadi sepele senang tak eh? Kalau zakat tu 2.5%, kalau kalau 100 ringgit setengah. Ana. Kalilah. Kalau kita tambah kosong anjak perpuluhan tu ke kanan. Itu saya belajar matematik dulu. Belajar ilmu hisab. Anjak kan. Kalau dah sampai hujung tambah kosong. Kita tahu tak apa-apa. Itu zakat harta eh. Untuk maksud dia. Bukan banyak, 2.5% je. Kepada mereka yang layak menerimanya dengan kadar tertentu. Layak yang menerima ni asnaf lah, yang 8 tu kan, termasuk juga amil. Termasuk amil eh? Sebab amil ni dia menggunakan tenaga, masa dan duit dia untuk mengutip zakat. Kalau kat tengok amil tu pergi ke EF Tapa tu duduk menombor, kata orang dapur saya menombor temijur tu daripada pukul 10 sampai lah petang sekarang. Kalau orang cuti tak boleh buat apa, tunggu tu lah kat EF tu, orang nak bayar zakat tu tunggu. Zuhur sekarang tutup pejam semayang zuhur, tapi zuhur kan buka balik, tunggu beli kat, kat meja tu. Tak boleh buat apa. Nak bawa isteri pergi shopping-shopping pun tak dapat kat ni. Shopping-shopping pasar tapah ke, shopping-shopping dekat TF, dekat Maidin, Meru ke, tak dapat kat. Oi, tunggulah tombol pun dekat TF tu. Ikut kawasan dia lah. Amil kan. Sekarang tengah hari ke petang ke, pergi tengok TF tu. Ada meja amil. Jadi dia dah menggunakan masa dia, menggunakan tenaga dia, pergi balik, bukan beri isi minyak. Masih baik harga minyak dah stabil sekarang. RM2.20 seliter, stabil lah. Kalau tidak dia jadi macam yo-yo, kejap naik, kejap turun, kejap naik, kejap turun. Turun sikit naik banyak, turun sikit naik banyak. Macam yo-yo lah. Ini dah stabil lah. Alhamdulillah. Kita harap kalau semua okey, semuanya dah berjaya dipulihkan, harga minyak boleh turun lagi. InsyaAllah. Sama-sama doa lah. Kerana yang dapat pun kita juga manfaat dia. Kan? Baik. Jadi isi minyak pun kena lah. Dia dah keluarkan tenaga dia, dia dah keluar, dah gunakan masa dia, dia dah gunakan duit ringgit dia, maka berhak tak ambil dia dapat agihan zakat? Dah tentu berhak lah. Wal'aminina alaiha. Masuk amil tadi. Dan 7 golongan yang kita sebut tadi kan, fakir, miskin, mu'allaf, gharimin, riqab, apa nama tu, ibnu sabil, ani fi sabilillah, ibnu sabil. Kalau akad puasan ada satu dua suara sumbang mengatakan bahawa memulihkan semula JAKIM, kita perlu hentikan bantuan untuk Darul Quran JAKIM. Jangan bagi duit lagi pada Darul Quran JAKIM. Ini suruh sumbang lah. Tapi kita boleh jawab balik. Kalau sebab alasan dia kata duit selama itu duit pembayar cukai, kami ada kata orang bukan Islam pun ada juga duit ke situ. Jadi kalau perlu, kalau terpaksa dia buat perubahan, mungkin untuk untuk maintenance, untuk menguruskan pengurusan kos perjalanan apa ni, untuk menampung kos pengurusan Darul Quran JAKIM ni, kita kena guna duit zakat lah. Kena guna duit zakat lah. Sebab ada asnaf di situ. Apa dia? Fi sabilillah. Dan duit tu daripada orang Islam saja. Jadi orang bukan Islam tak boleh memandai-mandai nak kata, ay, tak boleh ni duit orang Islam, bukan Islam juga yang biaya. Kami tak ada kena mengena dengan